bagi pihak kementerian, saya ingin memaklumkan bahawa sehingga 12 tengah hari tadi, 16 hari bulan Mac 2020, terdapat 125 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 553 kes. Berdasarkan siasatan awal, daripada 125 kes baru yang dilaporkan ini, sebanyak 95 kes positif COVID-19 adalah berkaitan dengan kluster perhimpunan tabligh di Masjid Jami Siti Khalimah. Sehingga kini, seramai 12 kes positif COVID-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi dan memerlukan bantuan pernafasan. Fasa wabak di Malaysia. Di Malaysia, didapati terdapat pertambahan kes COVID-19 yang ketara sepanjang minggu lepas. Mengambil kira situasi terkini, kementerian kini memaklumkan bahawa telah memasuki fasa pembendungan akhir, iaitu late containment. Dalam tahap pembendungan akhir atau late containment, ia bertujuan untuk membendung penularan jangkitan COVID-19 daripada menjadi lebih serius di Malaysia. Walaupun dalam fasa atau tahap late containment, tetapi kita di kementerian telah dan sedang melaksanakan aktiviti dalam tahap mitigasi. Antara langkah-langkah yang telah diambil adalah telah menjadikan hospital Sungai Buloh sebagai admitting hospital khusus untuk kes positif COVID-19. Telah mengenal pasti kapasiti dan juga capability makmal untuk menjalankan pengesanan jangkitan COVID-19. Telah mewartakan pusat-pusat kuarantin di seluruh negara dan kita telah bekerjasama dengan pertubuhan-pertubuhan bukan kerajaan dan fasiliti swasta dalam pengurusan kes COVID. Dan mereka yang telah pun kita temui ialah para doktor daripada klinik-klinik swasta, pakar-pakar perubatan di hospital swasta, pihak JAKIM semalam, Interfaith Religion Council dan juga kumpulan tabligh. Untuk itu, bagi rakyat Malaysia yang bertanggungjawab, kita perlu memainkan peranan yang sangat penting dalam membantu negara membendung kejadian COVID-19. Pihak kementerian telah memberi pelbagai nasihat kesihatan kepada orang awam setiap hari. Never fail. Justru pihak kementerian memohon kerjasama semula daripada rakyat Malaysia dalam memerangi serta membendung penularan wabak ini. Orang awam boleh menunaikan tanggungjawab masing-masing dengan pertama, saya terpaksa ulang lagi benda ini, mengamalkan tahap kebersihan yang optimum pada setiap masa seperti kerap mencuci tangan dengan menggunakan air dan sabun atau bahan pencuci tangan iaitu hand sanitizer. Ini merupakan cara yang paling efektif dalam memutuskan transmisi jangkitan penyakit. Kedua, mengamalkan etika iaitu seperti batuk atau bersin dengan menutup mulut dan hidung dengan tisu atau tuala apabila batuk. Walaupun bersin, seterusnya membasuh tangan dengan serta merta. Ini dapat mengelakkan penularan jangkitan penyakit pada orang lain. Ketiga, menangguhkan penganjuran perhimpunan yang melibatkan orang ramai iaitu mass gathering. Tidak menghadiri perhimpunan yang melibatkan orang ramai, mengamalkan jarak sosial atau social distancing sekurang-kurang 1 meter dari orang lain, menangguhkan perjalanan ke wilayah atau bandar yang diisytiharkan mengalami penularan wabak COVID-19 seperti yang telah pun dimaklumkan sebelum ini. Untuk itu, rakyat Malaysia diminta tidak menularkan sebarang maklumat yang boleh menyebabkan kebimbangan atau panic attack kepada orang awam. Kementerian akan terus memantau perkembangan kejadian jangkitan ini melalui maklumat yang diperoleh dan akan dimaklumkan dari masa ke semasa. Sekian, terima kasih. Yes. Adakah perlu untuk lockdown nationwide? Ya.
kita akan menunggu pengumuman Perdana Menteri pada malam ini ya. Maksudnya apa tu? Pengumuman Perdana Menteri, tunggu saja. You have to come and tonight, ya, yeah, tonight. Jam berapa? Jam 9 juga. Kita akan ada ataupun stay. Tunggulah malam ni ya, pengumuman ya. Ada cakap tadi, kita dah bekerja di pihak, kita dah bekerja di tahap mitigasi sebenarnya ya. Walaupun dia masih lagi late containment ya. So akan ada pengumuman penting daripada Perdana Menteri pada malam ni ya. Mitigasi tu fasa terakhir ya. Ya, fasa terakhir. Walaupun kita belum masuk lagi fasa mitigasi, tapi pihak kementerian telah pun menjalankan segala usaha di pihak di tahap atau fasa mitigasi. Datuk Seri, mungkin boleh perincikan sikit kalau perintah berkurung di Malaysia tu apa situasi dia? Apa yang kita boleh saksikan? Belum boleh cakap lagi sekarang lah. Maksudnya boleh penjelasan sama ada akan ada penutupan mall-mall ke atau secara teoretikal. Okey, kita dengar dulu apa yang dimuka oleh Perdana Menteri malam ni dan kita akan menggariskan apa yang berlaku. Selepas dia. Tahap ketiga ini, adakah hospital Singapura memadai sebagai admitting hospital dan bagaimana pula dengan bed yang diperlukan untuk merawat? Adakah semuanya masih ya, kita masih lagi tahap yang boleh membendung dan juga menempatkan mereka kerana sebelum saya pada hospital Sungai Buloh di negeri-negeri yang ada dalam negara kita ada pusat-pusat yang kita telah jadikan sebagai tempat untuk admission COVID-19. Cik, boleh dia tahu berapa banyak ventilators dan ICU bed yang ada di government hospital? Ya, ini saya nak maklumkan sebelum kita menuju kepada pengumuman Perdana Menteri, dalam negara kita, kita memiliki ventilator sebanyak 926 unit di ICU. 26 non-invasive yang pakai, dia tak masuk pakai EP tube sebanyak 152. Transport ventilator kita ada 142, 142. Dan di private kita dapati ada 450 ventilator dan kita sedang mengorder lagi 800 unit dengan keadaan segera. Yes. Ya. So do we have enough medical professionals and also the adequate supply in terms of medicines to treat the patients? Yes, what we need now is epidemiologist, physician which is called ID physician, infectious disease epidemiologist. Itu paling penting dan kita ada mereka di setiap negeri dalam kadar yang mencukupi. Dr. Sri. You again. Tadi ada kan? Ya. Kita kita ada jumlah hospital sebanyak 135 hospital kerajaan, 9 institut perubatan khas Kita ada 210 buah private hospital dan kita ada seramai 61,158 doktor. Ya. Yeah. 61,158 bilangan doktor. 15 Okay. 6118. Ya, 6118. What you mentioned that we have adequate supplies, but we need more infectious disease epidemiologists. Kan? Yes. How many roughly is estimated do we that we need to be at optimal level? Yeah, we have enough at every state at the moment. Yeah. Dato' Sri. Yes. The cases, right? 125 new cases. Where are they located? Which state? Okay, I just mentioned bahawa bilangan yang ramai waktu ini ialah di Selangor, Wilayah Persekutuan dan yang ketiga di Sabah. The rest ada sikit-sikit. Yang paling banyak di Selangor, di Wilayah Persekutuan dan Kuala Lumpur. Ketiga ialah di Sabah. Yang keempat di Johor. Johor meningkat. Dato' Sri. Yes. Oh, you again. Dato' Sri, daripada kita nak lihat ada peningkatan pesakit yang dimasukkan ke ICU daripada 9 semalam, pagi dah 12. Boleh berincikan sikit butiran pesakit di ICU ni dikaitkan dengan kluster mana sebenarnya? Oh ya, kluster yang saya sebut tadi melibati kluster tablik. Maksudnya di ICU tu? Ya, kluster daripada kumpulan kluster tablik yang itu. Peningkatan yang semalam tu 9, sekarang 12, peningkatan 3 itu saja. Jadi itu ialah daripada ditempatkan di ICU terus. Yes. Untuk bantuan pernafasan dia panggil ventilator, ventilating them Dato' Sri, ada tak yang discharge? Ya, kita ada 42 cases yang dah discharge. 42 case yang telah discharge. Kita tolaklah 53 tadi tu, 53 tolaklah 42. Dan kita berharap lebih banyak lagi pesakit yang boleh kita discharge Tetapi you kena faham bahawa
kes coronavirus ataupun COVID-14 ni, dia punya incubation period 14 days ya. Yeah. So we need 14 days and above 14 days untuk kita lihat perkembangan selanjutnya. Dr. Sri, does that mean there's no new discharge today? No, no new discharge. 42 still there. Yeah. No yet. Dr. Sri, bagaimana dengan kerjasama jemaah tabligh? Adakah? Oh yes, I want to tell you that after our DG met jemaah tabligh semalam not through meeting because kita worry about contact kita buat teleconference. And yesterday night, malam semalam pihak ketua kepada jemaah tabligh telah membuat video clip ataupun statement supaya menyeru mereka yang terlibat dalam perhimpunan tersebut supaya tampil. Dan hari ini kita dapat lihat bahawa ramai yang telah ke klinik-klinik ataupun ke pusat perubatan untuk membuat saringan. Dan saya ingin maklumkan bahawa setakat ini 7,000 orang daripada kumpulan tabligh telah pun tampil untuk disaring. Daripada 7,000 yang tampil disaring, berapa ramai yang positif untuk cerita lah dia macam ini? I need the figure later. Dr. Sri, there are a lot of speculation saying that this might also turn into an endemic. As far as Malaysian concern, is this crisis going to last longer than... We have pandemic all over the world, contact person to person, in between region at the same time. Okay, they call pandemic. Okay, endemic is here. Yeah, already. Yeah. Okay. Yeah. Okay. Berkenaan dengan sakit yang di ICU tu. Okay. Sebab daripada 9 orang tu daripada kelas ke mana lagi? Selain daripada tabligh. Oh, yang sebelum itu. Pesakit-pesakit ni kita kena jagalah dia punya. Mungkin ha? Lingkungan umum. Kes mana sebelum ni KKM hanya menuju kepada kes kan, kes ke-26 contohnya. No, for the family sake we don't have to answer. Dr. Sri, just to double check, you mentioned that the Prime Minister akan membuat pengumuman penting malam ni. Pemilihan kan? Ya. Yeah. Di Perdana Putera, di Pejabat Menteri. Dr. Sri, does that mean you're not kind of denying there is some form of lockdown announcement? We have to go seriously to tackle this wabak. Dan Perdana Menteri with MKN akan membuat sesuatu yang penting untuk negara. Maksudnya KKM juga telah menasihati Jabatan Perdana Menteri lebih kurang memberikan input. Ya, we dah sampai fasa atau tahap mitigasi tadi. So Majlis Keselamatan Negara should be involved. Okay. So they will be participating dengan Perdana Menteri? Definitely. Kalau sebelum ni di China ada kes relapse bila pesakit telah disahkan bebas daripada jangkitan COVID, tapi selepas itu dia dijangkiti kembali COVID dan meninggal dunia. I can answer that. They will have to go. Okay, satu lagi saya nak maklumkan bahawa untuk sekian kalinya kita ada tambahan nurses untuk pihak kerajaan di hospital, nurses yang kita bawa masuk Anissa. Kita ada nurses kontrak kerana ingin menambah kapasiti petugas-petugas menangani wabak COVID ni. Kita ada lebih kurang 830 new nurses kontrak yang akan berkhidmat di serata negara dalam masa hari ini. Tempoh dia ditemu berapa bulan? Kontrak for 2 years. Dari mana dia? Nurses. Dari Malaysia. Dari KKM nurses. Yang dahulu mereka dah habis belajar di KKM Nursing College dan dia deploy now. Yeah. So, okay. Yep. You. What about the balance 30 new cases? Where are they? Are they linked to the earlier cluster? Yeah, they are few cluster different from jemaah tabligh. Kita tak habis lagi. Yeah. Most of the number yang 553 tadi 338 daripada tabligh, the rest is from previous cluster yang belum lagi, yang dah ada second generation. Yeah. Yes, please last. Adakah perlu kita terima itu bantuan daripada China, terutamanya seperti pakar-pakar yang ada pengalaman? Yeah, we are working on that. Ya, okey. Tadi musyarat tadi pagi kita telah putuskan bahawa memang kita memintalah supaya ada connection dengan kerajaan China untuk membantu kita, kerana di China penularan wabak ni telah
plateau eh, dan kebanyakan peralatan mereka masih lagi ada lebihan ya. Kita tahu bahawa mereka telah pun menghantar ke negara-negara seperti Iraq eh. Mereka telah hantar ke negara lain untuk membantu ya. Maksudnya Datuk Sri, pihak Putrajaya telah minta tolong daripada pihak Beijing lah. Yeah, we are working on that now. Alright. Jadi so kita sebetulnya kita dah masuk fasa, kita dah bekerja di fasa mitigasi walaupun dia late containment ya. Eh. Okay, thank you very much. See you tonight with Prime Minister. Terima kasih.